Terusnya dipersilakan Yang Berhormat Puan Ayo untuk menandatangani nota kerjasama. Semua yang berhormat Pengangkutan yang ini, ini uh, Sebagai amanah rakyat dan negara Untuk kita melawan uh, Jenayah rasuah Secara berterusan Jadi langkah Empat langkah telah uh, Kita kenal pasti Dan saya akan bacakan Yang pertamanya adalah untuk kita Melaksanakan Pusingan kerja, job rotation yang lebih kerap, okay, supaya uh, semua unit-unit khas dan sensitif ini rotation berlaku dan kita tak ada uh, isu di mana keakraban um, pegawai bersama pemegang taruh, okay. Yang kedua nya penambahbaikan tata cara pengurusan perolehan melalui pelaksanaan proses sebut harga dan tender secara sepenuhnya dalam talian banyak proses khasnya di PBT uh, kalau adalah online dia lebih telus okey dan ketiganya pelaksanaan penggunaan kamera badan body worn cameras oleh anggota penguat kuasa semasa operasi lapangan secara berfasa mulai suku keempat 2026 okey selalu banyak komplain adalah mengenai uh, tabiat rasuah semasa penguat kuasa turun lapangan. Yang keempat adalah penilaian semula penarafan risiko Pejabat Tanah dan Galian Wilayah Persekutuan supaya pegawai SPRM boleh dipertimbangkan untuk ditempatkan di unit integriti uh, pejabat tanah Wilayah Persekutuan. Jadi ini adalah usaha kita untuk uh, meyakinkan rakyat bahawa agensi di bawah Jabatan Wilayah Persekutuan, banyak PBT kita berhadapan setiap hari dengan berjuta rakyat di sini, kita nak bagi keyakinan mereka dan kita telah membuka pintu awal kepada SPRM. Selalunya SPRM siasat mantan menteri ataupun mantan pengarah, cari fail tetapi kita ambil langkah kita buka pintu kita dengan awal, SPRM dijemput masuk bersama dan memberikan Uh, semua saranan kepada kita dan kita akan ambil saranan itu dengan serius dan kita akan melaksanakan. Okay. Um, ada soalan? Okay, this one I ask the mayor uh, to reply. Currently we have 100. We will add one more, make it 200. We want to roll up end of this year. um ada sedikit ikat dekat situ sebab masa kita buat rakaman dulu kita ada storage yang kita tak tak tak, tak, tak dapat menyimpan But the next one sama penambahbaikan kita akan ada storage untuk penyimpanan bagi membolehkan rekod disimpan dalam tempoh tertentu kita ada isu-isu kita akan menggunakan balik <tuh> review based on complaints or every day after your kawan balik it will be... Setiap kali kita pergi operasi kita akan pakai kamera. Sekiranya ada something yang kita memerlukan untuk melihat semula dan kita akan gunakan balik Jika tak ada apa-apa, kita just simpan yes. untuk tempoh tertentu dan dia akan luput When you open your to SDRM SDRM dig back the If we don't take any action now, cases will be ongoing. Day to day corruption can happen because we want to stop. Uh, we are starting somewhere, and that's why today we are opening the doors uh, on previous cases. That is not my place. I'll uh, leave it to Tan Sri Azam to comment. Ya, kita uh, semua dia maklum uh, pertamanya berhubung dengan mana-mana kes jenayah dia tidak ada tempoh hati Mana-mana ya. kes walaupun kes itu mungkin pada ketika dahulu mengatakan tidak ada kes tapi sekiranya ada bukti-bukti uh, uh, baru ataupun tanda-tanda ataupun new lead SPNM akan um, menjarakan Jadi kali ini mungkin saya tak perlu lah banyak. Banyak perkara telah dilihat di mana banyak kes-kes yang terdahulu tak mana tuan-tuan suka tak suka kita meneruskan kesesatan. Pejabat tanah. Berapa pegawai SPRM kita minta? But, based on penilaian risiko, kita akan buat penilaian risiko first. Risk risk dia penilaian risiko itu perlu dibuat. Sebentuk semua kementerian, jabatan yang mana sekarang ni ada penempatan Chief Integrity Officers adalah berpandukan pada uh, penyelenggaraan risiko dahulu lepas itu baru dibuat keputusan sama ada perlu atau tidak nah, pertama sekali, uh, sebelum nak penempatkan pegawai lepas penyelenggaraan risiko tu ada tak keperluan untuk menubuhkan unit integrity. di unit integrity ni tidak ada keperluan sebenarnya untuk uh, semestinya pegawai SPM duduk di situ tapi uh, untuk sekarang ni hampir semua uh, kementerian dan juga jabatan pemilik ketua unit tadbir itu adalah daripada pegawai kerajaan tetapi ada unit di situ so, so based from the uh, risk analyst uh, yang akan dibuat, risk valuation sorry uh, yang akan dibuat uh, pada tempoh tertentu yang terdekat ini oleh bahagian tak urus kami uh, kita akan melihat dan kita akan mencadangkan kepada pihak kerajaan wilayah ataupun di dia bahagian di bawah <tuh> jabatan kerajaan Uh, ada yang lebih pro itu saya tak boleh nak komen sekarang sebab itu kita perlu buat uh, penilaian risiko terlebih dahulu memang <coughs> adalah di, di bawah rekod kami tapi bukan maksudnya saya nak uh, apa ni dia sekarang kerana tadi ada saya uh, buat perbincangan dengan YB Hana dan juga kita juga ada data data kita tapi kita kena compare dia semua. <coughs> you um, talked about corruption, but yeah. Uh, what about the whistleblowers? Any protection for whistleblowers? the, so, the whistleblower not... law is very clear. I and then the government, the parliament wanted to amend uh, the law. As for now, the Whistleblowers Protection Act 2010 remains close to all law enforcement. But as for now, MTC is the lead agency who is the law. For now, kita memang ikut prosedur, kita daftar semua. Kita, kita memang promote, kan. Like, Under United Convention uh, yang menggalakkan tentang undang-undang whistleblower protect our whistleblower tetapi by iman whistleblower is a whistleblower those who involved in the crime they are not whistleblower. We're not talking about that. My line of work I have so many government agents. lah macam ni, We have to understand. They have. They have they to understand. To That's why they want, they want to be protected bear in iman they are whistleblower will be protected there's a program for protection but if the person involved in that crime they will not be protected kecuali kiranya -kira they become a witness there's another way witness protection program sebab tu jangan confuse dengan witness protection, protection, protection program dengan wait, wait wait for my answer witness protection program is a winner that is life on AG AG boleh memberi perlindungan kepada mana-mana yang dikatakan walaupun terlibat dalam jenayah tetapi perlukan perlindungan itu bawah skim Witness Protection Program. Whistleblower, siapa-siapa yang ada maklumat, be the become officer ke siapa-siapa yang ada, sekiranya nak beri maklumat pada kita, kita boleh terima. Tetapi perlindungan tidak boleh diberikan kalau sekiranya seseorang itu terlibat dalam jenayah yang terkenal. I have to make it very clear. Yeah, what I'm going uh, I'll give you a contoh hmm? When I was covering the stories of blood medication funds being sold, we had at least 12 officers from uh, GPS, gpl, and hmm. approaches with documents saying that you need to stop it. Because when they stop it, they, they, they question their, their uh, they get transferred, they get cold storage. Itulah, itulah gunanya, we serve our protection act. They have to come to us. Hmm. And then we will, we will guide them, and then we protect them. We will protect them. We will be registered. Okay. And then we serve okay. our process okay. okay this is the classic example of why petaling no ptg wilayah persekutuan is now going to have this penilaian semula because that's where i feel a lot of the retention pond issues green space issue for development hot issues in kuala lumpur uh, jadi kita akan perkasakan takbir urus pejabat tanah juga uh, dan uh, untuk saya sebagai Menteri Jabatan Wilayah Persekutuan apa yang kita akan lihat semula juga adalah tadbir urus Yayasan Wilayah Persekutuan. Di mana sebelum ini Public Accounts Committee telah buat saranan, SPRM juga pernah melihat Yayasan Wilayah Persekutuan dan saya akan review semula untuk pastikan tadbir urus yang bersih, business model yang bersih mengikut apa-apa siasatan yang telah dijalankan sebelum ini dan saranan. Okay dan uh, so based on this corporation not uh, we also be. Okay. dia begini tentang melihat tentang sisa tak wulus uh, di bawah undang-undang karis section 7 dia berbandukan pada dua perkara. Satu berdasarkan maklumat, yang kedua berdasarkan daripada siasatan kami. Daripada siasatan kami itulah uh, akan kita nampak tentang banyak khidmat. Jadi lima urus kita, hasil dari siasatan kita dengan katalah dalam karnis BKL, persetujuan kedua-dua pihak dalam untuk memperlembaki kelemahan, membentukkan sistem dan prosedur dan sebagainya perlu dipolehi di sini. Selepas kedua-duanya pihak bersetuju, maka akan terbentuk satu uh, penyelesaian di situ dan kita akan monitor bagi Jabatan-Jabatan lain kita tidak akan pergi terus tanpa kesan atau maklumat kita tidak akan pergi terus tanpa kesan atau maklumat itu bukan kerja kami ya, itu adalah di mana uh, terletak kepada Ketua Ketua Jabatan sebab itu saya sebenarnya menyarankan Ketua Ketua Jabatan sebenarnya atau Ketua Ketua Situasional sebenarnya perlu lihat tentang sistem dan kelemahan mereka untuk dilakukan pada kami. Bukan kami pergi round semua jabatan minta nak tengok tentang sistem dan kelemahan yang berada di sana. Okey. Terdahulu. Buan jadi. Okay. Okay. Saya berterima kasih kerana SPRM telah masuk uh, minggu lepas ada sign bersama Datuk Bandar uh, Kuala Lumpur Dan mereka telah menjalankan review terhadap banyak SOP sedia ada di BKL dan ada banyak kelemahan yang perlu diperbaiki uh, Selalunya bila ada SOP yang kurang jelas, grey area, yang itu membuka ruang untuk rasuah berlaku oleh sebab itu, bila dah ada cadangan penambahbaikan, saranan itu tepat, dia bukan lagi grey area, kita akan laksanakan dengan cepat. Saya telah minta Datuk Bandar segerakan supaya rakyat tahu ini adalah proses permohonan lesen dan ini adalah tindakan penguatkuasaan, semuanya black and white, semua orang jelas, jadi tak ada ruang. Tak ada ruang untuk interpretasi yang berbeza. Sudah, mereka sudah ada satu set yang telah review dan Datuk Bandar akan laksanakan. Okay. Daripada kes-kes uh, permohonan lesen uh, tapak bazar Ramadan, semua itu SPRM telah meneliti dan telah berikan penambahbaikan uh, cadangan kepada Datuk Bandar. Uh, silakan Datuk Bandar. Um, Bagi contoh contohlah. Dalam finding tersebut, kita sediakan macam contohnya untuk penamatan uh, penamatan uh, lesen dan sebagainya. Currently tak ada SOP yang jelas. So sekarang ni kita tubuhkan jatuh kuasa untuk menilai. Mungkin bermusyarat lebih kerap. Untuk, untuk bazar Ramadan. Kalau kita tunggu sebulan dah tak habis dah berah, bazar Ramadan. So, kekerapan dia mungkin dua hari sekali. Bila kita pergi ke tapak dan dipati contohnya lesen itu di, di, dijual di pada harga mahal. Kita akan terus ambil tindakan dan bermusyarat untuk kita batalkan lesen tersebut. So ini SOP yang telah kita sediakan. Terutamanya berkaitan dengan pengeluaran lesen-lesen. Terutamanya dalam bagi bazar Ramadan. Terima kasih. Dia, dia, dia ada, ada jatuh kuasa, dia tak boleh individu saja membatalkan lesen Dari SOP, jatuh kuasa memutuskan Sekiranya terdapat kesalahan, maka aa, lesen tersebut perlu ditarik balik Dan jatuh kuasa itu tersebut akan, akan diwujudkan Tentu, tadi dia kata, kata SOP itu masih apa-apa berapa jelas Mungkin lepas ni akan berlaku satu lebih jelas. Untuk bazar Ramadan 2026, kita telah tetapkan SOP-nya yang saya maklumkan tadi dan kita akan mula menubuhkan jatah kuasa sebelum bazar Ramadan itu menubuh operasi dan kekerapannya makan, macam saya maklumkan lah. Dua hari sekali contohnya akan kita mungkin lebih kerap sekiranya terdapat banyak kesalahan. Termasuk juga penutupan dan juga denda kompaun dan sebagainya melalui jatah kuasa. Sebelum hmm. ni tak ada jatah kuasa. Jadi SOP yang telah diputuskan di BKR akan bagi uh, SOP itu kepada orang awam supaya semua yang jelas. Bila dia tengok penguat kuasa datang, dia dah tahu dah apa yang akan berlaku jika didapati bersalah. Kalau tidak, ini terletak dalam budi bicara pegawai penguat kuasa dekat tapak, nanti ada banyak uh, masalah lah, jadi isu. Yang itu kalau ada masalah, mereka akan review. Pentadbiran di BKL ni, budget dia besar. Jadi saya tak boleh komen just ad hoc satu isu macam ni, jenis syarikat apa, pembersihan ataupun yang buat traffic study, banyak kategori. Jadi uh, kalau ada isu spesifik, boleh tanya Datuk Bandal. Um, jadi sekarang dengan kerjasama MyCC untuk cartel untuk lawan cartel dan untuk SPRM untuk tadbir urus jabatan wilayah persekutuan saya yakin uh, orang awam akan berikan kerjasama. Uh, saya minta supaya orang awam jangan terlibat dalam memberi rasuah. Yang itu adalah sangat penting. You cannot on one hand accuse the officers, on the other hand you feed the officers. So this must stop. Okay, orang awam kena mainkan peranan mereka. Boleh? Jadi ke Itu saya tak pernah komen lah. Kalau kan kita tumpukan di bawah kementerian wilayah atau di BKL. Tapi kalau tanya saya, sepatutnya perkara yang baik bukan Kita ada mesyuarat di mana jawatan tata kelola kelola yang dipungsikan oleh uh, Ketua Situ Negara. Kali ini uh, baik untuk kita, kami sebagai sekretariat kita bawakan dan kepada mesyuarat supaya uh, best practice seperti ini uh, boleh dicadangkan kepada mana-mana PBT. Kerana kena ingat, bukan semua PBT ada hak kerajaan negeri masing-masing. Jadi kita dalam keadaan sekarang saya tak boleh mengatakan nak paksa atau tidak. ya? YB, uh, eh? do you think the recommendations and findings can also be used in the Yes. 100%. That's why this one is this nota kerjasama melibatkan semua agensi termasuk Masjid Sukan Negeri, uh, Sukan Wilayah Persekutuan. So all six agencies will have the same model and cooperation. Yeah. Saya telah jelaskan bahawa peringkat ini adalah peringkat kajian. Kenapa kita buat kajian? Kerana ada rang undang-undang persendirian yang telah dikemukakan oleh ahli parlimen dalam sidang parlimen yang lepas. Jadi kajian ini bukan dilaksanakan sekarang. Kajian ini telah berlangsung sejak bulan Disember semasa mantan Menteri Wilayah. Dan kajian ini jangan takut, kajian ini dilakukan oleh Universiti Islam Antarabangsa UIA. It's a reputable university. Okay? Jadi kajian ini bukan dilakukan oleh orang DAP. Ini adalah Universiti Islam Antarabangsa yang saya yakin kajian mereka berkualiti dan saya tak ada hasil kajian kita masih menunggu selepas kita dengar kajian boleh buat tak boleh buat baru kita akan sediakan kertas kabinet untuk maklumkan kepada kabinet sama ada jabatan wilayah persekutuan nak pindah akta atau tidak pindah akta at this point of time is premature to comment because baru lakukan proses kajian itu saja uh, or uh, more transparency for uh, all those funds that not return to saja kalau katakan uh, kerja kami is about to cease and also to forfeit the money uh, to the government under MOF. It's not our duty uh, to make sure where the money goes. Itu kerja MOF. Bagi saya, MOF dan kerajaan Tahu bagaimana. Yang pentingnya di sini kerja kami Ialah untuk seperti mana saya sebutkan tadi Kita nak kembalikan Wang yang dicuri daripada rakyat, balik kepada rakyat All The money being spent by government, tak perlu government Terima kasih. Terima kasih semua Terima kasih Terima kasih Thank you everybody Terima kasih Terima kasih Что ты делаешь,